Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Kembali lagi kita bersama saya, Prebet Pertahanan Awam Nur Mazatul Akhmar binti Rosmali, hos anda bagi Wejangan Santai episod 27. Sebuah rancangan temubual yang akan merukai segala persoalan anda. Episod kita pada minggu ini ialah kepentingan ICT dalam pengurusan pejabat. Tetamu kita pada minggu ini ialah Cik Mumtaz Nur Farahin binti Abdul Manaf. Okey, apa khabar Mumtaz? Uh, uh, terima kasih sudi hadir ke Wejaga Santai. Uh, khabar baik, terima kasih. Uh, Okey, Mumtaz boleh cerita sikit tentang latar belakang Mumtaz uh, semasa di Alfa? Boleh. Okey, uh, sebelum tu, nama saya Mumtaz Nur Farahim binti Abdul Manaf. Uh, saya berasal dari Temerloh Pahang. Okey, uh, untuk pendidikan, uh, saya bermula lepas habis SPM, saya bermula jurusan Uh, aplikasi sijil aplikasi perisian komputer di Kolej Komuniti Bentong. Seterusnya saya sambung pengajian ke peringkat diploma, diploma teknologi maklumat teknologi digital di Politeknik Muazzam Shah Pahang. Hmm. Dan seterusnya uh, sebab PKP kan, jadi saya tidak bekerja selama setahun lebih selepas habis PKP. Hmm. So habis PKP terus saya sambung ke Uh, saya bekerja dalam bidang komputer Salah sebuah syarikat di Temeloh. kemudian ada Tawaran iklan untuk menjadi Anggota sukarela tugas pejabat Di Akademi Latihan Pertahanan Awam Saya apply jawatan tersebut Dan dapat sebagai ASTP uh, Juru Teknik Komputer hmm. So selama Juru Teknik Komputer tu saya telah Berkhidmat selama Dua tahun lebih dan uh, Apabila di cawangan saya, saya, saya berada di Alfa ni mm -hmm. aa, duduk di bahagian cawangan teknologi maklumat apabila ada pos ke pos kekosongan untuk jawatan my step tu mm -hmm. saya apply lah sebagai penolong pegawai teknologi maklumat grade FA29 dan sehingga kini saya masih di di pos tersebutlah lah. Uh, so berapa lama jadi STP ke Alfa STP dekat Alfa ni dalam 2 tahun 8 bulan. Oh, lepas terus masuk MySTEP. Ha, terus masuk MySTEP. Pada tahun? Pada tahun uh, MySTEP, saya masuk bulan Mac hmm. 2023. Oh, tahun lepas? Ha, tahun lepas lah. bos setahun hmm. lah. Okay. Uh, boleh muntas terangkan sikit. Apa kepentingan bidang ICT dalam pengurusan pejabat? Kenapa perlu adanya bidang tu. Uh, ha? Bidang tu dalam kepentingan bidang ICT dalam pengurusan pejabat. Okey, saya masuk sikitlah topik ni. Uh, untuk makluman uh, untuk makluman. Hmm. -mm. Uh, bidang ICT dalam pengurusan pejabat ini sangat-sangat penting sebab pada era masa kini teknologi maklumat ni yang pertama kira orang kata boleh memang high level lah. Uh, sebab kalau kita tak ada pengetahuan, tak ada ilmu dalam uh, ICT, macam mana kita nak uh, organiskan sesuatu pekerja, pekerjaan tu, sesuatu... Kita kerjalah skop kerja tu dalam perusahaan pejabat. Contoh, uh, untuk penggunaan uh, Microsoft Word, penggunaan Microsoft Excel, mahupun penggunaan Microsoft PowerPoint, kalau kita langsung tak ada basic, memang zero sangat basic, Uh, kita nak menggunakan benda tu pun susah lah Jadi pentingnya Ada pengetahuan dalam uh, Bidang ICT ni Walaupun sikit dah okay. uh, Soalan yang kedua Apakah manfaat utama yang Perolehi daripada uh, Penggunaan sistem pengurusan dokumen elektronik dengan pengurusan uh, Dokumen tradisional Macam Yang sekarang lah Okey, untuk dokumen, yeah. uh, dokumen perusahaan uh, bahagian elektronik lah. Uh, seperti kita tahu, platform dia adalah email. Uh, selain pada email, kita kita juga kita guna juga uh, apa ni? Uh, Google, Google Meet, uh, Skype. Bagaimana teknologi komunikasi moden seperti email dan aplikasi permesej permesejan membantu dan meningkatkan ...koordinasi dan komunikasi di dalam pejabat? Okay, uh, untuk email ni mm -hmm. dia lebih memudahkan kita... ...untuk berinteraksi dari satu organisasi ke satu organisasi. Sebagai contoh, kita dalam medium uh, pertanawang sendirilah. Mm -hmm. Contoh, kita nak berurusan dengan Jabatan Perdana Menteri. Dalam kita punya satu uh, organisasi, daripada APM nak ke... Jabatan Perdana Menteri, contoh kita ada berurusan dengan mereka, kita perlu menggunakan email lah sebagai salah satu platform untuk uh, kita berurusan dengan mereka. Sebab nak bagi maklumat kepada mereka. Lah. Ah ha, Betul, bagi maklumat mereka. Contoh nak surat ke apply uh, dokumen lah. Hmm. Contoh nak email surat ke apa ke, ah, ha, melalui ni lah meh i mean lah. Melalui i mean. Okay. Uh, soalan yang ketiga. Apa peranan peranan sistem keselamatan ICT dan melindungi maklumat penting uh, pejabat dan macam mana dia membantu dalam bila ada kebocoran data? Okay, berat beratlah soalan ni. Hmm. Okey. Kalau uh, macam kena hack ke. Okey. Okey, untuk soalan untuk jawapan kepada soalan ni, uh -huh. Uh, pada masa kini terlampau banyak hackers hackers yang dekat dunia ni. Uh, contoh pendekatan yang lebih dekat adalah penggunaan WhatsApp uh, ataupun Telegram. Telegram pun sekarang sangat sangat mudah untuk dihack. Sebab apa? Uh, security yang Telegram bagi, company dia bagi uh, pengguna tidak menggunakan, tidak mengaktifkan security tersebut untuk kebocoran maklumat tu dalam uh, scope IT kita panggil phishing lah phishing email sebagai contoh phishing email uh, contoh kita terima email kita tak tahu email tu daripada mana dan kita klik email tu bila kita klik email tu uh, link link pada email tu sebenarnya hacker telah memasukkan sesuatu kod dalam tu so bila kita tekan link tu uh, Pencerobohan data-data akan berlaku di situ So kiranya Pada sistem uh, Pada sistem hacker mm -hmm. um, Hacker tu boleh trace Apa yang ada dalam komputer kita Contoh kalau dekat email Dekat email pada telefon Kita buka telefon Kita main telefon macam biasa kan mm -hmm. uh, Jadi Pada email di telefon tu Kita buka scroll-scroll Bila scroll-scroll lah ada email Tiba-tiba email masuk Pop up email So bila kita tekan email tu tak tahu datang mana-mana email tu. So bila kita tekan link tu auto dia terus auto hack. kan masuklah terus hack. Okay. So data daripada data daripada apa? Uh, hacker tu mm -hmm. dia akan masukkan kod. Bila kod tu dah dapat uh, akan auto lah untuk hacker tu dapatkan uh, semua maklumat-maklumat kita di telefon. Sangat-sangat mudah sekarang ni. Mm, okay. Betul. Okay kita nak lari daripada topik yang beban hmm. sangat ni <laughs> kan. Boleh, okay. boleh. Um, daripada, uh, muntas daripada cawangan teknologi maklumat, Alfa. Hmm, ada tak ya, uh, khusus yang dijalankan oleh uh, cawangan cawangan hmm. IT ni? Ada tak uh, diorang buat khusus? Khusus berkenaan dengan uh, IT untuk, lah. Uh, untuk anggota-anggota Okay, kita ada open kursus-kursus uh, berkenaan dengan ICT sebagai contoh kursus asas keselamatan cyber yang telah uh, lepas PKP kita ada running kursus asas keselamatan cyber siri 1 dan siri 2 pada tahun 2021 kursus asas forensik dan anti forensik komputer siri 1 pada tahun 2022 Uh, tahun 20, 2023 pun Kita ada running kursus juga Kursus mm -hmm. asas keselamatan cyber okay, Untuk yang kursus 2024 Kita mm -hmm. ada Tapi kita tak running lagi lah mm -hmm. Kita tengah on paper Lagi dalam paper untuk kita wujudkan Kursus tersebut Selain tu juga ada dalam uh, ASPA uh, Untuk kursus ASPA Kita ada buka Microsoft Office Basic Peserta-peserta dari kalangan ASPA Boleh mohon lah untuk kursus Microsoft Office Basic ni So ni dia tak kisahlah awak Aspak STP ke tu ke boleh je Join kursus tu? Boleh, semua boleh Apa cabaran utama Yang dihadapi oleh pejabat Dalam pelaksanaan sistem ICT dan Bagaimana ia boleh uh, Diatasi untuk memastikan Keberkesanan Penggunaan teknologi? Cabaran uh, untuk Penggunaan Sistem aplikasi ni lah Sistem ICT Hmm Um, sebagai contoh di Alpha kita menggunakan sistem Koha. Koha ni merujuk kepada pusat sumber lah. Hmm. Uh, untuk kita uh, pinjam buku ke, untuk kita pemulangan buku kita boleh menggunakan sistem Koha. Sebab dekat di pusat sumber hmm. kami telah uh, menyediakan uh, sistem tersebut untuk memudahkan uh, staf pusat sumber. Mengendalikan sistem tersebut tanpa menggunakan manual. Kiranya kita buat online lah hmm. sebuah sistem online. Uh, macam kita tahu sekarang kan uh, penggunaan AI ni dah berluasa. Okay, okay apa uh, penggunaan dan perisian AI tu sebenarnya? AI, AI tu adalah artificial intelligence. Uh, seperti kita tahu AI ni adalah Salah satu robot lah, hmm. tapi robot di dalam komputer hmm. kita menggunakan AI. So AI ni dia diimplementasikan daripada generator code. Hmm. Okay, uh, sebagai contoh AI kalau QR code itu, kalau sebelum ni kan ada apa uh, COVID pada masa COVID dulu kan kita main scan QR masuk mana mana kan QR. Hmm. QR tu adalah AI sebenarnya. Lebih dekat lah. Okey. Uh, selain pada itu contoh AI lagi dalam penggunaan Hermes sekarang hmm. ada untuk platform ke AI lah untuk dapatkan data-data di situ. Ada beberapa soalan lah yang diterapkan berkenaan AI nak tahu peng, ke penggunaan uh, di golongan di penjaw golongan golongan penjawab awam ni boleh menggunakan AI tersebut atau tidak. Uh, boleh dikatakan juga telefon pun adalah AI. Uh, macam mana cara penggunaan yang betul uh, ketika kita menggunakan komputer, uh, komputer atau PC? Okey. Terima kasih soalan tu. Uh, untuk yang penggunaan ni, saya nak uh, tekankan sikit lah sebab uh, kebanyakan bila guna PC uh -uh. sebagai contoh nak balik ke, nak Uh, keluar rehat sekejap ke nak ada timing sekejap lah kiranya time to rest from the PC so masa-masa tu kita perlu shut down PC kita sebenarnya sebab uh, dia akan effect kepada barang-barang dalam main komputer tu lah hmm. kalau kita macam itu kalau kita nak balik kalau kita tak balik maksudnya kita rehat kita take 5 take ke take break ke kita perlu sleepkan dia itu adalah cara yang terbaik. Hmm. Lepas tu uh, cara penggunaan yang paling bagus uh, pastikan sebelum tu sebelum menggunakan PC kita tengok ke, uh, ke keadaan PC kita tu. Okey ke ada air tertumpah ke sebab kadang-kadang kita tak perasan air tertumpah atau PC ke ada leaking ke sebab itu pun boleh menyebabkan kerosakan pada PC PC tersebut lah kita pun dah di hujung rancangan uh, muntas boleh share sikit uh, nasihat uh, Kepada penonton mm -hmm. Tentang um, topik kita yang kita bincangkan tadi Boleh um, Sedikit nasihat daripada saya lah uh, Sebagai orang-orang uh, ICT mm -mm. Lebih kepada orang-orang lah Okey. Eh? <laughs> okay um, Yang pertama mm -mm. Penggunaan PC. Kalau kita balik, kita datang pejabat. Okay. Kita dah balik daripada pejabat, kita nak balik rumah atau uh, meeting jauh. Kiranya kita di luar kawasan lah, tak ada dalam sesuatu tempat daripada ofis kita. Tutuplah PC tu. Kalau tak, dia akan efek kepada dalaman-dalaman CPU tu sendiri. Sebab uh, CPU, uh, CPU ni, disama dengan komputer. Kalau kita tak jaga komputer pula, disama dengan kereta. Hmm. Kereta lah paling dekat. Kalau kita tak jaga kereta tu, hmm. kereta tu akan rosak betul. betul. Okay. Disama juga konsep dengan PC sebab dia adalah elektronik. Okay. Yang kedua, um, hadirlah kursus, uh, hadilah khusus ICT. Tak kisahlah khusus apa, Microsoft Office Basic ke, khusus asas keselamatan cyber ke, khusus apa-apalah berkaitan dengan ICT. Untuk kita terapkan sedikit um, skop-skop ICT tu dalam diri kita, sebab uh, dunia sekarang ni, dunia dah maju, dunia dah teknologi sekarang so kalau kita tak terapkan benda tu dalam diri kita kita tak tahu apa-apa so uh, benda tu dia akan menyusahkan kita jugaklah untuk jangka masa panjang, sebab dunia sekarang ni bukan, bukan macam dulu dah dia tak ada dah tradisional macam dulu-dulu jadi yeah, sekarang kita dah dalam du, uh, dunia yang penuh dengan IT betul apa-apa sekarang semua IT orang nak pergi mall ke apa nak bayar pun QR dah dah tak pakai cash yeah. orang kata cashless ni kurang sangat dah cashless cashless kita pakai tapi cashkin kita memang kurang mungkin uh, di kampung uh, masih menerapkan lagi penggunaan uh, masih um, uh, masih menggunakan Uh, secara tradisional. Tapi bila masuk di bandar, contoh sebagai contohlah di KL ni, di Kuala Lumpur ni, kebanyakannya cashless. Tak ada tak ada wallet, tak ada apa? Bukan tak ada wallet, tak ada duit. Tak ada duit cash. Okay. Uh, so um, ia amat memudahkan kita jugaklah. Okay, untuk yang ketiga lah, yang ketiga ni mungkin yang terakhir. Um, Pesanan saya, yang ini yang sangat penting uh, Berkenaan dengan security, hackers lah Okay, uh, di Malaysia ni kita ada hackers-hackers kita uh, tak, tak pelindungan lah uh, Tapi nama dia tak boleh lah saya sebut Dirahsiakan Okay, sebab uh, dia very-very encryption lah kat okey Okay, uh, sebagai contoh platform paling dekat di social media adalah WhatsApp, Telegram, Facebook. Sekarang kan kebanyakan menggunakan authorized uh, authorized system. Kiranya security kepada sistem tersebut. Hmm. -mm. Uh, uh, contoh kalau WhatsApp WhatsApp sekarang ada WhatsApp lock. Facebook pun ada Facebook lock. Dia ada ID ID dia lah. Jadinya kita perlu mengaktifkan sebenarnya ID ID tersebut, lock-lock tersebut supaya hackers ni dia tidak boleh uh, membaca dapat kita punya data-data tu lah. Sebab kalau kita tidak mengaktifkan authorize tu, dia boleh je sebenarnya. Tapi persen kebarang klien, kebarang kalian untuk hackers hack kita punya social media tu sangat-sangat tinggi. Hmm. Ha, macam tu. Saya mohon, saya bukan berharap tapi saya mohonlah untuk mengaktifkan uh, authorization pada telefon masing-masing sebab Um, pada telefon masi, uh, Pada telefon Semualah pada telefon Kan ada setting untuk uh, Sistem punya ID kan Kita uh, Kalau boleh kita lock kan lah Kita buat lah password Sebab kebarang kalian untuk contoh uh, Kalau kita travel Kan kita tertinggal telefon dalam tandas Tapi tiada password Jadinya Orang yang masuk tandas tu Boleh ambil phone kita Boleh terus masuk itu pun dikira sebagai hackers juga sebenarnya. Salah satu cara hack lah. Hmm. Sebab kita meninggalkan telefon di tempat awam. So orang tu boleh ambil kita punya telefon tanpa ada sebarang uh, security. So dekat situ, uh, orang yang ambil telefon kita, dia boleh trace kita punya ID. ID pada telefon tu. Ada ID telefon. dan hackers boleh masukkan kod dekat situ dan dia boleh trace semua account bank yang kita ada itu sangat-sangat bahayalah sebenarnya. Jangan share kita punya ID Betul. code dekat <laughs> orang. Itu penting tau. Betul. Okay, terima kasih. Mumtaz, sudi hadir dalam Wejangan Jangan Santai. Terima kasih juga uh, kongsi sedikit ilmu yang ada dalam uh, dunia ICT. Hmm. Ini semua. Semasa. Sebarang bentuk pertanyaan, idea dan aduan anda boleh pergi ke email proalfabangi at Teruskan sokongan anda dengan like, follow and share dan subscribe. Sekian daripada saya, Alfa, Alfa untuk negara. Kami orang bang. Makan pati dulu. Okey. Okay, apa khabar Muntaz? Terima kasih sudah so hadir ke Santai. Khabar baik. Bang. <laughs> Aku tak gelap pun. Cuma pada tahun 2024, kita kita ada kursus. Kursus. Bang. <laughs> kursus. <laughs> eh, dah semangat cerita. <laughs> kejap, kejap, kejap. Tak apa, teruskan je. So, peserta-peserta dari kalangan Al-Alfa. No. Ah, tak dari kalangan Aspar. No. Aspar. Ah. Alfa memacu kecemerlangan. Okay, oh, semula semula. <laughs> semula semula. Alfa.